Masalah yang mengeruhkan ikatan keluarga. Agaknya selama ni saya makan duit haram. Sekarang saya nak awak cari jalan. Macam mana kita nak selesaikan hutang bapa awak tu? Dan kehilangan yang semakin menambah derita. Zahid, awak ke mana, Zahid? Suat tak nak balik, suat nak pergi cek. Semua ni salah tuan. Menyayangi hatimu. Saya tak mati lagi, saya tak mati. Dalam Nasuha, Selasa dan Rabu, 8.30 malam di Ratu TV 9.